Hello. Oh, aku dah balik dalam aku punya studio. Ta-da. Lama tak shoot kat studio aku. So hari ni kita beruntung sebab kita ada. Hai, assalamualaikum. Saya Ira dan saya Ain dan saya Alif dan kami dari Simple Show. So, memandangkan di collaboration pertama Simple Production dalam channel aku, so as marine biologist. So hari ni kita nak tengok macam mana Simple Production react to The Cove trailer. I do want to say that we try to do the story legally. There it is. A little town with a really big secret. Dia macam genre action. It's so bizarre. Uh-huh. I'm pretty sure. What's going on over here? Genre. When we first got in the country, we had no idea who was following us. Rick is world famous for his work with dolphins. I feel somewhat responsible. Oh, Jepun ni dia tangkap dolphin untuk modal makan dia. Ha, maybe untuk makan. Untuk suka sushi. They were hiding something. We need to get in there and film exactly what happened. Special set of skills to implement this mission. They're behind. Good luck. Underwater camera. Oh, underwater cam. They're not being told that the free lunch means that their children are getting contaminated. But what they don't say that you need to know about. Makan you ni. Know about it. If we can't fix that, there's no hope. It is a flashlight. The guards are moving. The guards are moving. Get out of there. Get out of there now. Sedih sangat cerita. Agak-agak lah buat macam tu. Lain sikit. Wow. Memang empty tu lah. Tapi bagus lah. Jepun, dia nak ditangkap dolphin tu untuk jadikan makanan. Jadi makanan. Kejam weh. Aku rasa kan? Benda tu kejam. Tapi macam sama juga. Tapi, macam kita. Macam kita. Sembelih ayam. Tapi dolphin. Cara dia tu agak kejam lah. Cara dia tangkap dolphin, ikat dekat boat tadi nampak kan. So macam tapi dolphin bukan untuk dimakan. Sedih lah tengok. Dolphin bukan untuk dimakan. Are you sure dolphin bukan untuk dimakan? Sure. Yeah. Tapi betul ke dia buat untuk makan? Dimakan? Tak pun dia buat untuk benda lain ke? Dolphin kan kita under, tahu. Under ni ke? Apa penjagaan extinction apa tak? Yeah. Oh, wildlife. Kan? Tapi memang tak patut lah. Haa, memang tak patut lah. Dia apa, bukan setakat dolphin je, haiwan-haiwan laut lain. Macam penyu ke. Sardin. Tuna. Salmon. Kalau kita nak kata motif apa tu video yang ditunjukkan ni. Kita about animal cruelty rasanya. Animal cruelty, yeah. Dolphin awareness. Yes. So betul. Bagus juga kalau ada filem macam ni bagi awareness untuk kita tak tahu. Ya, kita tak tahu. Dolphin is a friendly creature tau. Adorable, adorable. Tapi kau bayangkan makhluk yang baik macam tu yang sweet kau bunuh macam tu. Tapi apa beza dengan ayam? Aku tak boleh berbual dengan ayam. Ayam kita sembelih tak adalah macam menyiksa dia. Kita sembelih dengan benda yang tajam. Ada cara dia. Ada cara dia. Nampak tadi ya, macam dia orang kejam dengan cara. Sebab tidur cucuk-cucuk ke. Okey. Untuk pengetahuan korang, satu dokumentari di mana sekumpulan manusia yang terdiri daripada researcher, free diver dan juga filmmaker cuba mengekspos satu aktiviti yang berlaku setiap tahun di Taiji, Japan. Aktiviti tersebut ialah slaughtering of dolphin. Yes! Kita nak sebut siapa-siapa
yang terlibat dalam kumpulan tersebut. Tapi antaranya ialah marine biologist Richard O'Berry. Richard O'Berry ni dulu terkenal dengan kebolehan dia untuk menjinak dan memahami bahasa-bahasa dolphin. So, yeah, it's a quite good documentary. A spoiler alert. Dolphin-dolphin yang korang biasa tengok dekat oceanarium di mana ada aktiviti macam pertunjukan dolphin-dolphin lompat sana sini dan sebagainya. Kamu macam mana dapat dolphin tersebut? Sebab secara semula jadinya ataupun naturally, dolphin are wild animal. So, diorang kena berhijrah dan bersatu tempat ke satu tempat. Diorang tak boleh duduk di tempat yang sama. So, kat mana diorang dapat dolphin semua ni? Salah satu tempatnya ialah Taji Japan. Taji Japan tangkap dolphin bukan saja untuk kegunaan oceanarium. Diorang juga tangkap dolphin untuk kegunaan makanan. Diorang makan dolphin itu sebut. So, dekat pasar raya Jepun memang boleh dapat daging dolphin macam kita jumpa ayam ataupun daging yang paket dalam plastik polystyrene putih tu. So, memang ada dekat pasar raya Jepun. So, ianya bukan satu kejutan dekat Jepun. Percaya atau tak, sebenarnya walaupun diorang ada tahu ada jual je dolphin dekat pasar raya diorang, tapi diorang tak tahu macam mana dolphin tersebut ditangkap dan diseloter secara betul. So, bila dia menunjukkan seperagaman tentang how this dolphin was slaughtered, orang-orang Jepun sendiri terkejut macam mana dolphin tadi diseloter, hidup-hidup. Yeah, it's a surprisingly how Japan is there. And ironically, they eat but they don't know how it got in your plate. Yeah, it's so ironic. So simple, memandangkan korang pun dah tengok trailer ni, aku ada a few question nak tanya. Soalan pertama daripada aku, siapa je antara korang yang tahu pasal The Cove? Ha? Jegung? The Cove. Oh, The Cove? Apa antara kita yang tahu pasal movie ni? Tak. Tak tahu. Serius tak tahu. Betul lah. Soalan kedua, siapa je antara korang yang tahu pasal The Slaughtering of Dolphin dekat Taiji, Japan? Yeah, start. To be honest, pernah dengar pasal The Slaughtering of Dolphin. For me, first time lah. Untuk Ain pun memang first time pasal dolphin ni lah. Tapi pasal haiwan lain untuk kegunaan lain yang di slaughter hidup-hidup. Contohnya macam buaya. Buaya yang diternak di dalam satu kandang yang sempit ni. Dia tanya soalan je tak minta. Sebenarnya macam kita pun. Aku lebih-lebih. Sorry lah. Dia banyak information tak boleh. Contoh macam haiwan buaya ni dia ditangkap di skin hidup-hidup untuk digunakan kulit dia untuk buat bag, tali pinggang macam tu. Itu yang memang manusia memang kejam. So, soalan ketiga. Okey, kalau lah korang diberi kesempatan untuk join Richard O'Berry dan kawan-kawannya, apa yang korang rasa korang nak buat ataupun patut buat untuk selamatkan slaughtering of dolphin dekat Taiji, Japan? Oh. Kemahiran untuk fikir kritis dan kreatif. Yes. Apa yang kita boleh buat dan kita akan buat kalau join team tadi. Apa yang kita boleh buat? Biasalah susah. Saya tak tahu lah apa yang saya boleh buat. Tapi kalau macam dapat peluang untuk join team tu, akan try lah membantu. Sebab kita daripada production team. Mm-hmm. So tak kisah pun kalau kita involve untuk beri sedikit komitmen. Untuk buat sedikit volunteering atau filming. Yes. Dalam konteks filming. Video-video dolphin tu kalau boleh cari yang the real slaughter rupanya. Memang lagi power lah. Sebab dari yang trailer kan nampak macam like different angle, you use some like banyak factor pasal kamera teknikal untuk bagikan lagi dia feel, yes, which is good. Yeah. Dan actually kalau nak fikir, kita nak buat lagi beyond than that lah. Untuk dolphin tu, maybe kita akan join untuk membantu melepaskan dolphin tu lah daripada angkara-angkara manusia ni kan. Kita try viral kan. Pasal kes ni. Kalau aku join, then itulah, lepaskan lah dolphin tu. Aku nak tolong kan. Soalan keempat. So, soalan keempat, adakah korang akan tengok The Cove? Pasti.
Yes, yes. Saya akan cari dokumentari ini akan tengok. Kita orang guarantee akan tengok. Of course. Kita orang akan cari dokumentari itu akan tengok lah. Untuk di wayang sendiri. Sebelum awal keluar. Juga kan? Di wayang sendiri. Okay, why not kalau kita nak cuba untuk tengok? Ya. Yeah. I'm not kind fond of documentary tapi kita boleh try. Soalan terakhir. Okay. Adakah korang akan suggest kawan-kawan korang untuk tengok The Cove? Okay. Untuk cadangan kepada kawan-kawan, memang kita orang akan cadangkan. Memang baguslah dokumentari ini bagi pengetahuan dekat kita, bagi awareness. Memang memang akan recommend lah dekat manusia untuk melihat dokumentari apa yang manusia buat dekat haiwan-haiwan ni lah. Sebab aku rasa tak ramai yang tahu pasal benda ni. So bagi orang tahu lah pasal benda ni. To expose this thing. Yes. Tak guna kalau macam ada filem macam ni, benda yang yang membimbangkan sekarang, Cik, aku pula yang okay. Yang membimbangkan sekarang bila kita ajak, kita memang kind of fond, macam saya tak fond of documentary film sangat. Yeah. But we can try. Yeah. But kalau tengok, kalau cerita tu okay, kita boleh recommend. Tapi kalau kita recommend dekat orang yang tak berminat untuk, tak apalah, sebab kita recommend. At least we try. Yeah. Sebab kita baru tengok trailer, kita tak tengok the full cerita lagi. Mungkin dia akan mengubah mentaliti orang juga. Yes. Okay. Benda ni bagus sebenarnya. Okay. Jangan risau pasal benda tu ya. So, terima kasih untuk Super Production sebab sudi kolaborasi dengan aku. Channel tak sebesar pun kan. Terima kasih banyak-banyak. Anything you would like to say Simple Production before you go? Dan terima kasih kepada Syntax 96 sebab ajak kami berkolaborasi. Thank you tuan punya channel. Thank you so much. So jangan lupa subscribe ke channel kami Simple Production. Support kita orang. Support, yes. Dan jangan lupa video kami berkolaborasi juga dengan Syntax di channel kami. Ada link di bawah. Nanti tengoklah. So korang boleh check Simple Production dekat description below. Dan kalau korang suka video ni, give a thumbs up dan share as always. Simple. Be nice, be good. Yeah, bye. Bye, thank you. Annyeong.